Okey, kita sambung kembali. Ya, kita sambung kembali. Jadi sebagai contoh, kita mahu mengkaji budaya sesuatu kumpulan etnik, ya, kumpulan Aborigines ataupun kumpulan orang asli, orang asal, ya. Okey. Jadi kajian yang lebih bermakna ialah yang kita memang masuk ke kawasan orang asal itu, tinggal bersama mereka, sebab itu adalah cara yang lebih baik untuk memahami, ya. Jadi kita mesti memahami budaya mereka. So macam mana nak memahami? Dimulakan dengan membaca, kemudian kita memang tinggal di situ, so lama-kelamaan kita akan memahamilah, ya. Berbanding dengan kuantitatif, kuantitatif kemungkinan kita duduk di office di UPM, lepas tu kita hantar soal selidik, ya, dan penyelidik tidak berinteraksi secara langsung dengan kumpulan yang dikaji itu, kelompok yang dikaji itu, ya. Jadi itu gambar tadi, Raja tadi menunjukkan itulah perbezaan antara keduanya, ya. Jadi di mana kualitatif memerlukan interaksi ataupun rapport dengan peserta kajian, sementara positivis kita tak perlukan itu semua. Apa yang penting ialah peserta kajian perlu mengisi kuesioner, dan daripada situ kita dapat jawapan hasil daripada penyelidikan kita, ya. Okey, jadi gambar pun ada tadi sebenarnya. Saya tak jumpa tadi. Gambar ini kan. Yang saya share ni nampak ke? Boleh nampak, ya. Alright, so different way of seeing things. Bagaimana berbeza falsafah antara kuanti dan kuali, ya. Okey, jadi setiap kuanti dia ada andaian-andaian yang tertentu, kuali ada andaian-andaian yang tertentu. So salah satu andaiannya in term of dari segi bagaimana melihat realiti. Apa itu realiti, ya? Realiti untuk kuantitatif adalah ataupun untuk positivism, reality is only one, ya. Jadi untuk kualitatif reality is multiple, ya. Jadi untuk ini, ya, how many altogether? Ini berapa banyak? Berapa banyak ini? Tiang ini? Berapa banyak tiang ini, kan? Saya ini menjawab 4, yang ini menjawab 3. Ya. So kalau saya tanya Cut dengan Ihsan pun mungkin memberikan jawapan yang berlainan. Ya. Sebab apa? Sebab itu perspektif masing-masing. Ya. So sekali kita tengok sebelah sini 4, sebelah ini 3. Ya. Kan? So itu mengikut perspektif masing-masing menjawab. Ya. Tapi kalau yang kuantitatif sudah ditentukan. Ya. Walaupun anda nampak ini 4, ini sebenarnya 3. Jadi itu positivism. Ya. Okey. Alright, so yang ni kita skip, sebab apa? Sebab itu semua kita dah faham dah. Ini juga saya dah tanya soalan tadi. Alright, so maksudnya qualitative research menuntut kita supaya mempunyai rapport ataupun perhubungan yang baik dengan informant. Sebab apa? Sebab kita ingin mengetahui secara mendalam, ya. Jadi sebarang bila kita menginterview, mewawancara, sebarang jawapan itu kita akan kaitkan dengan budaya, ya. Bukan setakat mendengar jawapan saja, tapi juga untuk melihat, untuk meneliti bahasa badan, body language, ya, dan sebagainya. Dan setiap perkataan tu dia ada perkataan-perkataan yang tertentu, dan perkataan yang tertentu juga boleh menggambarkan sesuatu sebenarnya. Ya, cara dia menjawab pun boleh menggambarkan sesuatu. Ya, daripada itu intonasi juga menggambarkan sesuatu. So inilah perkara-perkara yang perlu diteliti oleh seorang pengkaji kualitatif. Okey, so ini
So ini apa ya? Okey, Cut mungkin boleh terangkan rajah ni apa maksud dia? Unmute. Penelitiannya bersifat mendalam. Ini untuk memahami pengalaman-pengalaman yang dimiliki oleh informan untuk menjawab soalan kajian. Tetapi kalau kuantitatif ini lebih meluas kepada sampling dalam populasi. Okey, mungkin saya nak tanya Ehsan. Sekiranya di meja Viva, iaitu 2 tahun lagi, 2 ataupun 3 tahun lagi, anda berada di meja Viva. Kemudian examiner akan bertanya, ya, peserta kajian, informan anda hanya 12 dan ini adalah tidak mencukupi, ya. Sebab apa? Sebab N-nya hanya sedikit, tidak valid. So apa jawapan anda pada examiner tersebut? Untuk kajian saya pun, doktor macam mana? Kajian saya secara umum lah. Kuantitatif. Secara umum. Kualitatif. Kualitatif. Kalau saya secara kualitatif, dia kata macam tu, saya jawab macam ni lah. Okey. Saya rasa saya itu mencukupi. Saya rasa itu mencukupi sebab kajian simple saya, kalau tajuk saya sekian-sekian, mungkin bagi saya mencukupi lah. Okey, lagi lanjutan. Saya kira sebab kajian saya hanya memahami dengan kajian saya sepatutnya lah, jadi saya kata saya mencukupi. Okey, jadi okey, walaupun jumlahnya sedikit. Jumlah sedikit tapi dia mencukupi dan orang kata mencukupi dan juga macam apa? Memuaskan. Okey, sebab apa? Sebab kajian saya macam mana? Ya, setiap orang itu dikaji secara mendalam. Mendalam, ya betul. Sebab ini menjadi satu perang dulu antara kuanti dan kuali sebenarnya. Orang kuantitatif menyatakan bahawa sekiranya N bukan kalau sample size bukannya melebihi 200, itu tidak valid. Tidak valid sebenarnya kan. Jadi kita katakan pada mereka, kajian kualitatif mempunyai falsafah dan assumption yang tersendiri. Ya, tujuannya adalah bukan untuk generalize, tapi untuk memahami secara mendalam. Jadi untuk memahami secara mendalam, jumlah 12 orang itu sudah mencukupi. Ya, jumlah 12 orang itu sudah mencukupi untuk kita memahami. Sebab apa? Walaupun 12, tapi setiap seorang tu kita akan interview mungkin lebih daripada 2 jam. Ya, kita interview kali pertama mungkin tak cukup data, interview lagi, mungkin email lagi, tanya soalan lagi, ya. Okey. Dan untuk setengah kajian kualitatif mungkin N dia satu saja. Maksudnya orang yang diinterview, diwawancara seorang saja. Ya, tapi secara mendalam mengambil masa 17 tahun. Ya, jadi bukanlah bilangan N penentu segalanya. Penentu segalanya ialah sejauh mana how meaningful, sejauh mana bermakna sesuatu data itu. Ya. Alright, okey, mungkin saya tanya Cut pula. Okey, bagaimana menentukan jumlah peserta kajian yang mencukupi? Pada research kualitatif ke kuanti? Kualitatif. Oh, kualitatif. Cukup atau tidaknya jumlah informan adalah tergantung dari soalan kajian yang kita miliki. Ketika misalnya 10 informan pun sudah cukup untuk menjawab soalan kajian dan kita dapat tanyakan secara mendalam, maka sudah boleh dikatakan valid. Alright. So bagaimana nak menentukan? Mungkin bukan 10, mungkin 11, mungkin 12, mungkin 6 saja. Mengikut tajuk kita lah doktor. Ya? Mengikut kita punya kajian kita macam mana.
Yalah, katakan satu your research sebagaimana menentukan. Itu tadi mungkin yang dikatakan dengan key informant atau informan-informan kunci. Jadi kita akan pilih beberapa orang saja yang dianggap sebagai kunci yang mengetahui secara pasti soalan informasi yang kita ingin tahu. Oh ya betul. Alright. Mungkin contoh misalnya saya meneliti tentang Gerakan Aceh Merdeka, perspektif tokoh Gerakan Aceh Merdeka. Maka informan yang saya pilih adalah cukup tokoh-tokohnya saja. Cukup elit-elit dari GAM itu sendiri. Alright. Sebenarnya informasi itu masih belum mencukupi. Okey, biasa dengar tak point of saturation? Point of saturation, titik ketepuan. Biasa dengar istilah itu? Belum, Doktor. Okey, Ihsan biasa dengar tak? Belum lagi, Doktor. Tak pernah. Alright. Jadi berapa bilangan informan? Okey, bila kita interview kan, so kita akan buat perbandingan kalau kita menggunakan constant comparative method, ya, antara seorang informan dengan informan yang lain. So kita ada common themes, ya, kita akan ada common themes. Okey, mana rajahnya? Saya rasa ada rajahnya. Alamak, tak ada juga. Okey, bukan yang ini. Okey, tak apa. Kita ada common themes. Okey. Selagi setiap kali kita interview, kita ada new themes. Tema-tema baru kan. Tapi sampai satu ketika tidak ada tema baru. Misalnya kita interview informan yang ke-10 masih ada tema baru, ke-12 ada tema baru, ke-13 tidak ada tema baru. Lepas tu kita interview lagi yang 14 tidak ada tema baru. 15 juga tidak ada tema baru. So itu maksudnya kita sudah sampai kepada titik ketepuan. Point of saturation. So di situ kita stop collecting data, ya. Jadi maksudnya biasanya kali pertama kita jangan berhenti lagi, ya. Okey, kita terus interview. Kali kedua masih lagi tidak ada tema baru. Okey, mungkin kita boleh consult supervisor, adakah perlu saya teruskan atau macam mana? Mungkin dia kata teruskan. Kalau sampai beberapa kali masih tidak ada tema baru, jadi kita berhenti. Sudah sampai pada titik ketepuan, ya. Jadi maksudnya jawapan pada soalan itu, bilangan informan bergantung kepada adakah tema-tema itu tema-tema baru masih ditemui ataupun tidak ada tema baru. Kalau tidak ada tema baru, kita berhenti. Jadi maksudnya sampai pada setakat itu sajalah, ya, bilangan orang yang kita temu bual, ya. Tapi selagi ada tema baru, kita teruskan, ya. Sebenarnya bilangan orang yang kita temu bual itu kita tak dapat pastikan daripada awal, ya. Kita tak boleh kata 10, 15, 20, tak boleh, ya. Ya, kita interview kan. Lepas tu one by one, interview 1, 2, 3, ada banyak tema-tema baru, 4, 5 tema baru. Sampai satu ketika mungkin sampai 15, yang ke-16 tak ada tema baru, 17 tak ada tema baru. Baru kita berhenti. Jadi itu maksudnya. Betul. Ya. Berarti jumlah dari informan dapat bertambah sesuai dengan tema baru yang didapat tadi? Ya, selagi ada tema baru, selagi itulah bertambah bilangan informan. Ya.
Kalau tema baru tidak ada, maksudnya mungkin a waste of time kalau kita interview lagi. Tapi perlu consult supervisor dulu sebab mungkin dia tahu adakah kita sudah sampai pada peringkat akhir, ya. So dia mungkin lebih mengetahui sebab dia adalah pakar dalam bidang itu, ya. So nanti saya akan tunjukkan, itulah ada rajas tapi tak ada ni. Kalau nak cari akan ambil masa, ya. Alright, so ini satu lagi, ya, induktif, deduktif. Minggu lepas sempat ke kita bincang tentang ni, induktif, deduktif? Belum, Doktor. Belum. Hanya secara umum saja. Secara umum saja, ya. Okey, induktif, deduktif. Saya selalu buat analogi seperti inilah. Okey. So ini adalah apa? Kita mendaki bukit, mendaki gunung, di tempat Ihsan tu ada Gunung Kinabalu. Gunung Kinabalu adalah gunung yang tertinggi di Asia Tenggara, ya. Okey. Dan ini adalah air terjun. Ya. So ini adalah air terjun. So satu model hill climbing, satu lagi ialah model waterfall. So ini adalah waterfall, ya. Satu induktif, satu lagi deduktif, ya. Alright. Jadi adakah ini hill climbing ataupun waterfall? Hill climbing. Hill climbing, ya. Hill climbing adalah induktif, ya. Okey, yang pertamanya kita buat observation, maksudnya kita buat penelitian, membuat kajian. Daripada kajian tu menghasilkan tema-tema, dapatan-dapatan yang tertentu. Dari dapatan yang tertentu itu menghasilkan tentative hypothesis. Okey, tentative hypothesis. Dan akhirnya boleh menjadi teori, ya. So agak-agaknya ini kuanti ke kuali? Kualitatif. Ya, kualitatif, ya. Ini adalah kualitatif. Tapi kita rasa mungkin agak kurang biasa sebab kita anggap hipotesis ini hanya ada dalam kuantitatif, kan? Okey, dalam kuali pun ada tapi jarang kita sebutkan, ya. Jadi kita buat observation, kita collect data, kemudian kita dapat findings, ya, tema-temanya, dan daripada situ kita membina hipotesis, tentative hypothesis, ya, ataupun hipotesis dalam bahasa Melayu, tentatif. Kesimpulan sementara. Kalau dekat Indonesia cakap kesimpulan sementara, Doktor. Ya, kesimpulan sementara. Okey, ni Ihsan apa ni? Ihsan nak bagi apa ni judul untuk ni? Sama je. Sama, ya. Hipotesis sementara, ya. Andaian. Ataupun hipotesis impian. Okey. Alright. Okey, so daripada situ kalau sudah bagus dia akan jadi teori. So lama kelamaan akan jadi teori lah, ya. Alright, so ini adalah bottom up approach. So kita ingat ini adalah induktif. Ya. Induktif daripada yang kecil ini, ya. Lepas tu kita boleh jadi teori, ya, daripada observation. Ya. Alright, so inductive reasoning, moving from specific observation, pemerhatian yang spesifik dan akhirnya menjadi besar, ya. Alright, so macam mana pula yang lagi satu? Ini adalah deduktif. So deduktif adalah waterfall. Ya. So waterfall ni dalam kuanti kita mulakan dengan teori. Ingat, dan bila kita nak buat research kita sudah dapat membuat ramalan. Sudah ada hipotesisnya. Kan? So kita ada H0 itu apa? Ya, dan kita buat kajian untuk melihat sama ada reject or fail to reject this hypothesis. Ya, so deductive reasoning
from general to more specific. So general kita ada teori, lepas tu kita buat kajian dan daripada kajian tu hasilnya kita confirm adakah sama ataupun berlawanan dengan teori itu. So ini adalah deduktif, ya. So ingatlah nanti deduktif dengan induktif, ya. Jadi soalan-soalan ni bakal muncul sekiranya examiner mau test your philosophical understanding, ya, tentang apa ni, kefahaman tentang falsafah kajian. Okay, alright. So yang ini perkara-perkara yang mudah saja saya ingat, ya. Sebab apa dalam kualitatif kita banyak bertanya tentang how dan juga why, ya. How dan why. Kuanti concern about bilangan, jumlah. So what and how much, ya. Alright. Okay. So ni perbezaan lagi lah. Ya, ini pun saya dah terangkan. Ini adalah kuanti. Ya. Okay. Kalau yang kuanti pilih secara random, nampak ini macam cabutan bertuah lah, ya. Nombor yang banyak kita letakkan dalam topi ini, kemudian diambil satu, so itu secara random, ya. Tapi yang ini kualitatif, siapa yang kita interview, kita bukannya ambil secara random, tapi kita ambil berdasarkan kepada pengalaman dan pengetahuan individu itu terhadap kajian yang kita lakukan, ya. Jadi itu tujuan dia. So maksudnya kenapa kita tidak lakukan secara random? Sebab falsafah kualitatif menyatakan bahawa cara yang terbaik untuk melakukan kajian, penelitian ialah dengan kita mendengar sendiri dari mereka yang mempunyai pengalaman, yang mempunyai pengetahuan terhadap fenomena itu. Ya, selain falsafahnya berbanding dengan kualitatif, ya, kuantitatif. Okey, so ini nak tunjuk apa? Quanti generalization. Untuk capai generalization mesti guna prosedur statistik yang betul. Untuk kuali bukannya generalization tetapi kita nak memahami sedalam-dalamnya sesuatu fenomena itu. Jadi kita terangkan menggunakan perkataan, menggunakan pictures dan sebagainya, ya. Okay, so number of informant depends on recurrence of the team. Okay, bilangan informant bergantung kepada sejauh mana tema-tema itu berulang. Sejauh mana tema-tema baru ditemui, ya. Kalau misalnya masih ada lagi tema baru, kita teruskan. Kalau sudah recur tema, tidak ada tema baru, ya. Tidak ada tema baru, maka kita boleh consider untuk stop, untuk berhenti. Alright, so ini nak terangkan qualitative sampling is like fishing. Ya, it's like fishing, ya. Seorang nelayan untuk memancing, dia akan pilih tempat yang banyak ikan, ya. Okey, Ihsan suka memancing ke? Ketak sangat? Tak sangatlah. Kadang-kadang kalau ada mood memancing lah kan tak. Oh, memancing jugalah. Oh, saya masa kecil banyak memancing, jadi masa besar sudah tidak minat lagi. Saya masak je lah, Doktor. Masak? Okey. Masak ikan dia. Ya, okey. Itu proses yang seterusnya. Tapi tak kisah sama ada tu beli dari pasar ataupun memancing dan masak aja, ya. Alright, okey. Jadi ibaratnya seperti fisherman lah, ya. Deliberately select their participant. Maksudnya dengan sengaja kita mencari partisipan. Maksudnya kita tidak lakukan secara random, ya. Macam Ihsan pun, Ihsan tentang apa? Dokumen, ya. Dokumen analisis, kan. Ya, Ihsan? Dokumen analisis ataupun tu? Ataupun apa? Manusia yang dikaji.
Dua-dua doktor. Dua-dua ya. Dua-dua. Dan kedua-duanya adalah, jadi of course yang mempunyai kaitan, yang mempunyai pengalaman, yang mempunyai kepakaran, itu yang kita interview. Betul ya? Betul. Kalau Cut macam mana? Your research topic tentang Aceh Merdeka. Jadi yang diwawancaranya siapa? Yang diwawancara adalah petingginya, doktor. Petinggi itu maksudnya petinggi itu maksud dia pemimpin, doktor. Sorry. Yeah. Pemimpin dari gerakan tersebut, doktor. Oh, okey. Kalau di Sarawak ada ni Datuk Petinggi. Lain lagi, doktor ya? Datuk Petinggi ya, itu satu gelaran, satu gelar Datuk Petinggi. Macam itulah di Malaysia kan ada ni kan, Datuk Seri Tan Sri kan. Di Sarawak yang uniknya itulah Datuk Petinggi, itu orang bangsawan, elit ya. Elit. Kalau di Sabah apa Datu ya. Betul lah. Ejaannya lain sikit ya. DATU ya. Datu ya. Terutamanya orang Bajau itu kan, itu gelaran situ kan. DATO. DATO ya. DATO ya. Alright. Jadi maksudnya yang gerakan Aceh Merdeka, Cut mengkaji tentang Aceh Merdeka. Jadi informannya ialah mereka kriterianya menjadi petinggi. Betul ya? So itu kriteria. So maksudnya Cut akan sengaja mencari orang-orang ini. Jadi orang lain mungkin boleh interview tapi bukan sebagai key informant. Sebab apa? Hanya petinggi saja yang dapat memberikan meaningful information, ya, memberikan informasi yang banyak, ya. Jadi itu tujuannya. Kalau kuanti kita akan pilih secara random, ya. Jadi kita tak boleh mengkaji secara spesifik, ya. Kita mengkaji secara random saja. Tapi untuk kuali kita boleh mengkaji secara yang lebih bermakna, more meaningful. Sebab apa? Sebab kita memang fokus kepada mereka yang mempunyai pengalaman, pengetahuan, ya. Jadi seorang nelayan ya akan memancing di tempat yang banyak ikan. Dia tidak memancing satu tempat tak ada ikan, pindah tempat lain, tak ada ikan juga, pindah tempat lain, tak ada ikan juga, tak ada, ya. Okey, jadi maksudnya macam Cut memang mencari petinggi-petinggi untuk diinterview. Bukannya pergi pasar, lepas tu cari, boleh interview tak? Okey, saya interview. Ya. Lepas tu pergi tepi pantai, pergi Bandar Aceh, pergi Lok Sumawe, semua cari, bukan. Ya, tapi lebih kepada purposely look for them. Memang sudah ada kriteria dia. Ya. Okey. Kalau yang Ihsan tu, itu apa, your topik apa ya? Kepimpinan politik, pengaruh etnik Bugis di Tawau dalam pilihan raya. Right. Jadi saya anggapkan itulah. Lebih kurang sama lah dengan jadi maksudnya dia mesti apa, pemimpin Bugis lah. Ya, betul. Ya mungkin saya tak pasti, mungkin kriterianya terlibat dalam pilihan raya pemilu. Betul. Ya. Dan mungkin itulah boleh spesifik sekali lagi, sekurang-kurangnya misalnya 2 tahun ke terlibat, ya. Okey. Ini Ihsan, siapa pemimpin Bugis yang paling terkenal di Malaysia? Kalau di Malaysia tu Najib lah. Oh, Najib ya. Tak yang asal Sabah, asal Sabah. Kalau Sabah sebab kajian saya ni dia lebih kawasan di mana kawasan itu ada pengaruh Bugisnya kuat. So kajian saya itu melibatkan di mana kita melibatkan dari segi 2 parlimen, 6 adun, di mana kesemua calon-calon yang bertanding dalam pilihan raya yang baru-baru ini mostly daripada etnik Bugis. Okey, tapi dia banyak di Semenanjung ke ataupun mungkin di Sabah juga? Kawasan saya ni Tawau, kawasan terkumpul lah Tawau. Jadi Tawau tu memang mostly kebanyakan orang pengaruh etnik Bugis tu tinggi. Alright, okey. Persekitarannya
lebih kepada etnik Bugis lah berbanding etnik lain. Okey, Syafi'i Afdal itu Bajau kan? Bajau, ya Bajau. Itu kat Sempurna lah. Hajiji itu Brunei ya? Hajiji. Ya, Hajiji. Oh, masa itu di KK, Kota Kinabalu. Kota Kinabalu ya? Alright, okey. Alright. Okey, jadi itu cuma saya nak terangkan itulah perbezaan dia. Okey, ini satu lagi analogi dia. Analogi dia macam ni ya. Okey, seorang doktor, okey, kalau kita sakit, ya, kalau kita sakit, kita akan mencari doktor yang pakar. Ya, sebab apa? Sebab kalau jumpa doktor yang pakar, kita mungkin kesakitan tu boleh hilang dengan cepat, ya. Betul? Ya. Ya, betul. Alright. Kita tidak misalnya cari apa ni yang kita tidak tahu dia punya kepakaran. So sebab itulah kualitatif, ya. Bila kita nak membuat sesuatu penelitian, kita pastikan orang yang kita temu bual itu adalah orang yang mengetahui, orang yang pakar. Jadi itu analogi dia, ya. Okey, sebab apa? Dengan cara itu kita akan dapat insight, ya, iaitu pandangan daripada dalam yang sangat detail, sangat terperinci. Sebab apa? Sebab mereka mempunyai maklumat yang kaya, resource rich information. Ya, jadi doktor pakar ni dia akan memberikan dia sebab dia mempunyai kepakaran, pengetahuan. Jadi solutionnya, penawarnya, obatnya semua dia tahu. So dia akan bagi. Ya, so maka tidak ada kesilapan lah. Ya, kalau doktor biasa kemungkinan dia bukan pakar dalam bidang itu. Ya, jadi mungkin lebih baik itulah doktor pakar. Ya, jadi kalau kita mengkaji orang yang mempunyai kepakaran dan yang mengetahui tentang fenomena itu, maka jawapannya adalah lebih bermakna dan juga lebih kaya. Ya, kalau tidak ada pengetahuan, dia macam a waste of time. Ya, jadi rugi untuk kita. Alright, so ini apa? Nampak small n but big impact. N ni maksudnya apa? N ni maksudnya bilangan. Ya, bilangan responden. Ya, orang yang kita kaji itu dalam kualitatif sedikit saja. Jadi mungkin orang kuanti akan kata, okey, kenapa terlalu kecil bilangannya? Jadi ini tidak valid. Ya, ini tidak valid. Okey, tapi kita katakan small n but big impact. So ini contoh-contoh dia. Ya, so yang pertama Piaget. Piaget hanya N-nya adalah 2 saja. Dia membuat kajian, penelitian bagaimana kanak-kanak, how children think, ya. Dan akhirnya dia ada teori dia, teori Piaget, ya. So hasil daripada observation, ya. Jadi adakah 2 itu tidak valid? Jadi 2 itu valid dan sangat bermakna sehinggakan Piaget dapat menghasilkan satu teori yang dirujuk oleh semua mereka-mereka yang buat kajian tentang kanak-kanak, tentang remaja, semua Piaget. Ya. Okey, yang keduanya apa ya? Tak nampak pula sini. Kita pergi yang ketiga lah. Peters and Waterman, ya, memformulasikan 8 prinsipal kecemerlangan organisasi dengan mengkaji 62 syarikat. Ya. Jadi tidak sampai 100, 62 saja. Tapi bukunya begitu popular. Ya. Okey, bukunya begitu popular. So N hanya 62. Lepas tu Claiborne Pub. Ya. Dia mengkaji anaknya sendiri, maksudnya N satu saja. Ya. Jadi N satu saja. Tapi dia mengkaji anaknya yang autism selama 40 tahun. 40 tahun, ya, every stage of her development. Oleh sebab kajiannya begitu teliti sekali, maka dia dijadikan rujukan oleh pengkaji-pengkaji yang nak buat tentang autism. Ya, okey, Cuk tahu apa itu autism? Biasa dengar perkataan ni, autism.
autistik ya. Ehsan macam mana? Apa ni? Pernah dengar ya? Kanak-kanak yang mempunyai macam apa? Dunia yang tersendiri. Dunia yang tersendiri. Kadang-kadang kanak-kanak ni dia suka dengar washing machine. Dia obses dengan washing machine ya. So dia akan pergi dekat washing machine, mungkin mencium, memeluk dan sebagainya. Ada setengah kanak-kanak yang autism tu dia suka sejenis kereta. Misalnya dia suka kereta kancil saja kan. So kalau nampak, so dia akan pergi dan mungkin itulah duduk di situ dengan begitu lama sekali. Ya, so itu adalah autism. Kanak-kanak autism. Jadi kanak-kanak autism ni itulah perlu ada ibu bapa perlu menjaga dengan rapi. Ya. Alright. Okay, so ini antaranya. Jadi ini kita nak tunjukkan bahawa walaupun N-nya kecil, tapi impact-nya adalah besar. Ya, so ini adalah sesuatu yang valid untuk penyelidikan, bukannya tidak valid. Sebab kajian kualitatif lebih kepada untuk mendalami, untuk melihat secara mendalam tentang sesuatu perkara, untuk melihat apa yang tersembunyi, untuk menyelongkar apa yang sebelumnya tidak diketahui. Ya. Alright, okay. So ini adalah jadual perbandingan. Ini khusus untuk sampling ya. So secara umumnya kita nampak kuali walaupun non-random tapi ianya adalah purposive. Ada tujuannya, ya. Okay. So saya tunjukkan dua-dua lah. Kuali, kuanti ya. Kalau kuanti mesti random. Dan bagaimana caranya? Ada 4 cara yang utama, 4 kaedah yang utama. Ya. Okey, kalau kuali caranya adalah non-random. Non-random tu maksudnya bukannya tangkap muat, bukannya convenience. Maksudnya nampak aja orang, kita terus temu bual. Tapi mesti ada tujuannya. Ini kita panggil purposive kan. Alright, purposive kriteria. Jadi saya ingat dua-dua ni akan menjadi jenis sampling yang akan digunakan oleh Chut dan juga Ehsan. Ya, kriteria sampling. Ya, okey. Saya nak tanya agak-agak untuk Ehsan pemimpin Bugis tu agak-agak senang tak untuk ditemui? Senang doktor. Sebab Senang, dia senang sebab dia merangkumi kawasan kajian saya begitu dekat lah, tak di kawasan rumah apa sebagainya. Jadi nak jumpa tu memang senang untuk pemimpin. Oh, bagaimana nak tahu dia tu Bugis Tengok dari segi mungkin nama. Nama dia kalau orang Bugis ni unik sikit. Ada nama tersendiri dia. Yang satu tengok latar belakang dia lah. Alright, sebab kadang-kadang satu kawasan tu macam di mana ya? Di Sekincan, Selangor. Ya, itu ramai orang Jawa. Ramai orang Jawa. Tapi ahli siapa member of parliament, member of ADUN ahli Dewan Undangan Negerinya orang Cina. So, mungkin macam itu kan. Tapi walaupun orang Cina tapi dia boleh bertutur bahasa Jawa. Orang Cina boleh bertutur bahasa Jawa sebab masyarakat di situ ya masyarakat Jawa ya. Alright, okay. Okay, Chut biasa dengar ni istilah ini snowball. Snowball, ya. Ya, apa maksudnya? Biasa. Maksudnya adalah dia seperti bola salju, maka jumlah informan semakin lama boleh semakin bertambah banyak. Alright. Contoh misalnya saya menanyakan soalan kepada seseorang, kemudian saya ingin mengetahui hal yang lain dan orang tersebut menyarankan untuk bertanya kepada orang yang lain lagi sehingga jumlah informan akan makin bertambah. Ya. Alright. Jadi snowball ni adalah untuk ini kalau sekiranya sukar untuk mencari informan, kalau kita jumpa